channel Afeef 2020. So untuk video ini Afeef nak main game Escape Grandpa House of B. Tak silap saya nama dia Escape Grandpa House of B. Ni lah kot lebih kurang macam tu. So kat sini kita ada kerusi jumping. So atuk ni tengah memukau tengok cerita ini. Kalau saya pun terpukau. So kawan tahu tak ini apa? Ini dia punya muka. Ini dia punya muka guys. Ini dia punya gigi. Macam ni pakai gigi palsu dia kalau dia ada gigi lagi. So kat sini ada barang-barang dia. Apalah apa ni buat. So let's go. Saya rasa rumah atuk ni macam dah kena bakar je. Dia bukan kena bakar. Ada gunung berapi meletup sampai masuk rumah kan guys. Sebab kenapa ada lava dalam rumah. Rumah tak ada lava. Betul lah guys. Betul. Kuat sikit. Baik kuat. Hop. Kita tak boleh langgar yang merah tu. Kena berhati-hati. Let's go. Yay. So my sinki. Dah macam ni si Adi titik lagi guys. Itu titik Syam tu. Syam Izzuan. Titik Syam Izzuan. Okay. Kalah lagi. Sorry. Ya Allah. Yay. Tekan gigi, pintu akan terbuka. Begitulah. So let's go. Apa ni? Asyik-asyik tu tekan ni. Dulu saya tak adalah pro sangat hobi ni. Sekarang pun masih belajar lagi lah main hobi ni. Bukan buat apa belajar main game kan? Belajar lah. Kita ambil kanan ke kiri. Kita test kanan dulu lah. Kanan ke syurga. Tiba. Ya Allah. Jangan syesat. Sorry. Dia boleh ikut saya. So ikut sini. Ambil kiri. Kanan jalan mati. Ni. Lepas tu. Yeay betul. Let's go. Apa benda ni gayuk? Bila masa atuk ni ada kat sini? Botak tengah. Okay. Let's go. Gitu. Okay, let's go. Kotak. Ada kotak kat sini. Okay. Lepas. Bunyi jam. Kau dengar tak bunyi tu? Tu. Bunyi. Macam tu. Crazy Grandpa. Entul. On lah. Ini barang-barang dia ni. Macam ni nak pergi sana. Sini ke. Susahnya. Awak tinggi sangat. Betul.
Okay, hati-hati. Tidak. Yay. Ah, kita masuk dalam badan dia. Badan. Okay. Lepas. Ini macam usus dia. Oh, sini. Okay. Ah, tidak. Stop. Kita kena perlahan-lahan juga. Jangan buat apa nak laju kan. Okay, yes. Hoop. Okay, lepas. Let's go. Ah! Yeay, lepas. Jelly. Yummy. Nampak seperti yummy gitu. Gila nak habis nanti. Oli chin. Allah. Ah. Tak perasan pula. Ah, tidak. Susah. Ah, sikit lagi. Salah jalan. Susah. Susah. Ya Allah, susahnya. Susah gila, guys. Easy. Okay. Ah, tidak. Ah, dalam tepi apa barang tu tadi? Apa barang kan? Tak nama dia barang apa. So, let's go. Oh, mati pula. Hup. Yes. Wee. Escape well done, guys. Please to behind you. Okay. Oh, guys, kita dah habis. Yeah, kita dah habis. Yeah. Apa ni? Logo YouTube tu. Apakah? Oh. Benda ni ke? Jom kita main-main kat sini. Tak boleh pun. Okay, so guys, sampai di sini saja untuk betul tak jaya sikit now. Tapi best. Ha, korang tengok sampai level 24 sahaja game ini. Nama korang boleh main game ni, nama dia game dia Escape Grandpa House Obi. Ha. So guys, sampai di sini saja untuk video kali ini. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment and share video ni. Goodbye. Assalamualaikum. Bye bye. Jumpa di next video.